Kenang getah, kenang getah. Lalu anak ke Taiping, pergi. Haa, tu dia. Terhoyong hayang, terhoyong hayang. Meter boleh bawa 20. Aku gear 3 set. Nak kena break ke apa? Pakai gear 2. Set, mamu tukang gear 2. Gear 2 tak lepas, gear 1. Berhenti terus. Ambil bahang. So kalau mamu tak pegang GoPro, mamu boleh jalan lah. Saja tunjuk gambar. Kena getah. Nah, orang sudut rumah kata nak berjalan. Panjang tu. Depan tu. Yang berabuk semua cukup. Ha, dia break pula dah. Aku bawa meter 20 lebih lah. Pergi. Tunjuk gambar jalan teruk weh. Ha, off-road, off-road. Dan ni rindulah scrambler. Pengalaman mendewasakan kita. Minta maaf lah kalau hampa tengok pening. Dengan aku pun pening. Sini kereta lowered memang pisang. Patutlah 80 km dia beritahu sejam 40 minit. Tak pasal mamu nak berdarah. Kita tengok berapa lama boleh sampai. Mamu baru lalu kawasan Pekan Pantai Remis Perak. Alhamdulillah perjalanan lancar. Walaupun kita solo tak ada masalah. Inilah pekan dia. Kita pegang cowboy pun boleh, tak cowboy pun boleh. Jadi lalu ke belakang bawah yang masih kering-kering di penjual apa semua. Ni pekan dia macam ni, bukan ada buang kan. Kalau tak nampak nak mati pantai tu okey lah. Ni ada buah-buah orang jual tepi-tepi kan. Beli macam ni okey lah, murah. Kalau nampak pergi turut tang pantai mahal eh, sikit biasa lah tu kan. Mesti DIY Pantai Remis. Lepas ni ke mana halam kamu tak tahulah. Itulah. Tak sebut, tak mau sebut, sama je. Kukul lah, dah rezeki kena durian. Durian Perak weh. Kita ni jangan duduk peluang. Aku berhak lalu. Okay. Inilah pekan dia. Okay. Ayah banyak-banyak. Kita tutup dulu, nanti kita sambung.